okay, for today's video, I ada beli beberapa barang kali ni daripada Eco Shop. Kali ni macam semangat sikit kan pergi Eco Shop balik. Sebab apa, dia dah mula ada barang. And tak adalah macam part-part macam PKP dulu tutup kan, macam tak best kalau pergi. So kali ni, I ada dapat beberapa barang baru juga. And kali ni pun menarik, okay. Make sure untuk tengok video ni sampai habis. Sebab apa, memang best-best gila barang yang ada. And barang ni memang tak pernah nampak langsung. Confirm. Tapi memang betul kan kalau kita beli barang daripada Eco Shop kat Shopee sekarang, dia punya apa, postage macam mahal gila. So tak payah dia bicara sekarang. Tapi make sure untuk hati-hati. Sebab apa, I rasa sekarang pun kedai dia macam dah mula ada barang balik dah. And yes, I masa beli tu kan macam gila kejap pergi sana pergi sini. Lama sikit lah duduk dalam tu. Asyik baik jumpa jalan keluar. So kalau tahu apa yang I beli kali ni daripada Eco Shop, tengok nampak tak excitement dia tu. Kalau nak tahu apa yang I beli daripada Eco Shop, sekejap, I macam terbelit lidah kejap hari ni. So kalau nak tahu apa yang I beli kali ni daripada Eco Shop and apa barang-barang baru yang ada, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, kita letak dulu kat situ. So, first kali apa yang I beli, kali ni kan I tengok macam banyak juga lampu-lampu baru selain daripada rose tu hari tu kan. Ada lagi satu lampu yang I rasa macam cantik gila, okay? Ini nama dia LED table light, tapi yang ni jenis comel lah sikit. Dia ada gambar yang macam apa, winter lah, sonata lah. Tak adalah, dia banyak kepada gambar-gambar weather. And kalau ikut pada sini, ini pun sama juga pakai bateri 3A. Especially kalau untuk macam kita letak sebelah tempat tidur lah. I rasa macam sangat-sangat comel benda ni. Jomlah kita buka. Ini kan daripada Hero. Kalau tak silap, yang hari tu pun Hero juga kan. Yang apa, rose tu. Maybe apa, Eco Shop dah ambil daripada Hero ni punya jenama masuk dalam Eco Shop. So, jomlah kita buka and tengok. Okay, nampak tak cantik gila kan? Tapi bila tengok sekali, dia ni kan macam rose tu, sebiji, cuma dia tukar yang atas. I kan geram betul tengok warna merah kat bawah ni. Tapi I rasa dia ni apa, base dia sama, just dia tukar yang atas ni aja. And cara dia buka pun sama. Kita kena tekan macam tu. So, jomlah kita try masukkan bateri dulu. Okay, kali ni terus dia tutup lampu. Sebab aku malas nak bangun lagi. Sebab dah siang, hari tu macam buat pagi sangat kan. So tak berani lagi buka tingkap. Ini dah terang, beranilah dia. Ada siapa tak tengok cerita apa, Tamil kat Netflix, nama dia Haseen Dillruba. I rasa kalau you all jenis orang yang macam suka cerita yang macam apa, di luar kotak fikiran kan, make sure untuk tengok cerita Tamil ni. Nama dia Haseen ke apa Dillruba. I akan letak link nanti kat bawah. Boleh ke letak link? I letak nama lah senang kat bawah. Susah pula nak buka ni. Bukan sebab gelap kan, I rasa still nampak terang lagi ni. Okay, so dah letak dah dia punya bateri. Kita tekan. Cantik kan? I suka dengan apa, dia punya colour lavender ni. So kita tutup lampu jap. Tapi satu benda yang I suka lah, sebab apa, dia ni boleh tekan macam tu. Tekan buka, tekan tutup. Itulah yang paling best kali. Okay, so nampak tak? Terang juga kan? Nampak tak? Jangan scary pula tengok. Kalau siapa nak beli, I sangat-sangat recommend. Especially untuk orang yang macam nak cari yang ada colour-colour sikit kan. Kalau macam yang rose tu, dia tak nampak colour sangat. Dia macam very plain. But this one, you akan nampak macam ada bentuk-bentuk macam ni. So yes, cantik gila. Okay, next, apa yang I dapat kali ni, ini fairy lamp. Yang hari tu kan I dapat yang apa, bentuk bulat-bulat. But kali ni I dapat bentuk bulan bintang, okay? Masa I tengok tu, I macam excited gila. I rasa kalau ini pakai hari raya ni memang kena sangat ni. So jomlah kita try. I pun tak sabar ni. Ni mau 3 minggu kalau nak buka betul-betul. Betul-betul dia tak adalah panjang sangat. Kalau sesiapa nak kena macam tambah 2-3 untuk jadikan dia panjang. But dia ni cantik. Sebab apa I suka dengan dia punya apa, half moon ni. Yang ni bateri dia pakai AA tau. Ini sebenarnya dah last kopek dah ni. Lepas ni tak tahu nak kopek mana lagi nak cari bateri. Kadang-kadang kan macam tiba-tiba jadi bodoh pula nak pasal benda ni. Boleh pun. Okay, jom kita try buka. Cantik gila, okay? I akan tutup lampu, kita tengok macam mana. Dalam gelap pula. Jom kita test. Nampak tak? Cantik gila kan? I suka gila. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5 4 colour. Tapi dia tak ada jenis kelip-kelip tau. Dia just lampu macam ni, maknanya dia terbuka. Tapi kalau dia ada kelip-kelip kan, macam apa, feather tu kan, lagi cantik kan? Gila lah dia. Dia tengok I dah macam dah tak betul. Tu dia datang nak ambil ni.
Okay, lampu macam ni biasanya dia letak kat kaunter tau. So make sure kalau sesiapa nak beli, kat kaunter tu scan mata tu betul-betul. Scan kiri kanan tengok ada tak. Biasanya memang dia ada kat kaunter. I dah 2 kali beli pun memang kat kaunter. Okay, next apa yang I jumpa, I rasa ni baru sebab I baru first time tengok. I pernah jumpa tapi yang jenis besar yang magic sponge tu. Sebab kali ni dia datang kecil-kecil macam ni, yang katanya boleh macam kita nak sental lah benda-benda tempat yang ruang lebih kecil. And I rasa dia lebih banyak lagi. Dia tulis kat sini mini eraser magic sponge cleaner. Ramai yang bagi tahu I, dia ni memang bagus gila kalau apa kena kat dinding ke, anak-anak cala-cala, cakar-cakar pakai pen ke apa, cuci pakai ni boleh bersih. Ini khas untuk sesiapa yang ada kat rumah yang suka apa, cala-cala kat dinding kan. Selain daripada nak besar ke mata marah dia macam tu, make sure beli juga ni untuk apa, dapat cuci. Even kat sofa ke, diorang cakap kan kalau ada kena macam pen ke apa, dia cuci je pakai magic sponge. Sebut pun tak betul magic sponge ni. Cuma I rasa dia ni lebih lembut lah, yang besar tu macam keras sikit. Tapi still benda yang sama. Cuma I rasa dia ni lebih macam convenient kalau macam nak pakai tempat yang lebih kecil. So yes, kalau sesiapa macam ada anak-anak kan kecil, yang suka cakap-cakap, cala-cala. Cakap-cakap tak boleh cala, asyik sebut lah cakap. Ingat ini cakaran maut ke? So make sure untuk beli benda ni and try sendiri kat rumah. Dan siapa yang beli organizer ni, organizer yang biasa I jumpa kat Eco Shop, dia jenis plain tau. But this one kali ni, nampak tak dia ada bentuk-bentuk macam ni. So yes, bagi I dia lebih cantik and dia matte. Biasa yang dia jumpa tu nampak macam glossy kan. Yang this one sebenarnya I beli sebab apa, I nak letak apa, macam cuci muka. I sukalah yang kali ni sebab apa dia macam matte. And sama dia ada tapak kaki ni. So dia macam tak adalah jatuh. And dia bukan datang yang kecil macam ni tau. Dia ada yang besar juga. Dia ada yang jenis dekat tingkat. Tapi sebab apa I rasa macam I tak guna benda tu. So that's why kenapa I tak beli. So kalau sesiapa tengah cari organizer yang jenis macam ni kan, make sure boleh pergi Eco Shop. Ni daripada kasar. Pergi je by area-area ada kasar-kasar tu kan. Ada, mesti ada benda ni. Next apa yang beli, ni daripada kasar juga. Ini sponge storage. First time dalam hidup I jumpa sponge storage yang jenis macam ni, kita boleh tampal kat dinding. Ada sesiapa pernah pakai tak? Dia tahan tak kat dinding? Sebab apa kadang benda yang beli pada Eco Shop ni, satu yang kita risau sebab apa dia tak tahan bila melekat. But this one I tak pernah try lagi. Kalau ada sesiapa pernah try, boleh komen kat bawah. Dia dah siap lah dia punya apa, dah bersada tape ni. So kita boleh tape je kat sini. Ini khas untuk sponge yang jenis bulat tau. Jangan letak 4 segi boleh ke? Boleh lah kalau boleh masuk kan. Tapi khas untuk yang bulat. Ingat tak I pernah beli yang jenis smiley tu apa kan? Boleh letak dalam ni. Kalau ada sesiapa pernah try, boleh komen kat bawah. Okay ke tak? Next, apa yang beli? Tak pernah terfikir dalam hidup I akan beli sikat macam ni. I sebenarnya kurang suka sikit sikat yang jenis macam ni. Sebab apa, dia kalau kena klik kepala dia sakit kan. Tapi satu benda yang buat I tertarik, menarik, kau memang debum untuk beli benda ni. Sebab apa tau, dia ada satu sikat yang mana dalam dia ni ada pisau. Jadi biasanya kalau macam kita nak potong rambut sendiri, nak nampak dia macam layer, beli ni je, terus macam kiki perlahan, dia akan nampak bentuk layer tu. Okay, dalam set ni dia ada bagi 2 sikat. Ini sikat-sikat arwah atuk dulu kan, memang suka pakai sikat macam ni. Ini kalau pakai sikat macam ni, pakai pula apa pomade, bila sikat tu tak ada satu rambut pun yang berani untuk terangkat. Dia punya dahsyatnya sikat ni. Inilah yang I cakap tu, dia ada pisau dalam ni. So kita boleh letak rambut nanti kita kikis kita untuk dapatkan layer. Layer ni bagus sebab apa tau, kalau rambut orang nipis, dia akan nampak macam tebal. I tak try lagi. Kalau ada sesiapa pernah try juga, boleh komen kat bawah, okay? Next, siapa yang beli ini pada mama? I kalau nampak barang pada mama ni macam excitement dia tu lebih sikit tau. Sebab apa? Dia punya barang memang bagus-bagus. Yang kali ni I beli 3-in-1 pillar. Pillar ni maksudnya dia ada 3 dalam dia. Tak perlu lagi kita nak potong apa, timun ambil lain, nak potong carrot ambil lain. Dia semua je kat sini boleh pusing-pusing je. Gitu. So dia ada 3 mata. Yang mana satu mata ni kita boleh bentukkan dia macam jalur-jalur. Biasanya I suka yang ni tau. Sebab apa, nak buat Vietnamese roll. Senang je pakai-pakai. Dia terus tak lagi kita potong kecil-kecil. Jadi kalau kita nak pusing, kita akan pusing kat sini. So kita boleh pakai yang ini untuk potong biasa je. And satu ni untuk kalau macam kita nak potong tu nampak bentuk bunga sikit. So bagi I ini sangat-sangat convenient, especially untuk macam orang nak pergi travel ke. Kadang-kadang ada juga orang travel bawa benda macam ni kan, penting. Ada pula polis lalu. Saudara ramai-ramai kan, ada nak masak nasi lemak lah pagi, nak buat tuna ke apa kan. Benda ni senang gila. And I rasa macam senang lah nak bawa, tak ada masalah. Dia kecil, bulat macam ni kan. Campak je dalam beg, settle. Kalau sesiapa yang tengah cari untuk apa pillar macam ni, boleh beli kat Eco Shop je. Okay, next I beli ni perfume pack. Sebenarnya I dah lama sangat cari benda ni. Biasanya I nampak benda ni jual kat Eco Shopee tau.
Tapi tak pernah nampak lagi kat tempat I. Kali ni I dapat yang katanya benda ni kita boleh letak dalam kereta, kita boleh letak apa kat toilet, kat mana-mana lah yang kita nak, supaya tempat tu akan bau macam wangi. Ada siapa pernah try tak benda ni? Memang betul ke? Dia tahan wangi dia ke? Tahu tak, bila first I keluar je benda ni, I terus bau macam bau apa tau, lepas basuh baju. Ini kan kalau kita letak dalam kita punya almari pun bagus kan? I rasa bau dia lebih kuat daripada apa yang closet punya benda yang gantung tu. I nak letak dalam almari lah, mesti bau wangi. Sebab apa? Bau dia macam fresh sangat. Cuma I tak tahu dia tahan lama ke tak. Ada siapa pernah try tak before ni? Nanti boleh komen kat bawah, okay? Tapi seriously bau dia wangi gila. Selain daripada tu, benda ni boleh juga kita letak dalam kita punya apa, tempat kasut tu, almari kasut. Bau dia wangi gila macam vanilla. Memang pun ini vanilla bouquet. That's why kenapa I baca bau vanilla. Rupanya memang vanilla. Tadi tak baca kat depan ni. That's why kenapa lain kali kena baca dulu. Okay, next siapa yang beli? Ini kan sebenarnya untuk letak dalam kereta, untuk apa, handphone saja nak try beli. Sebab nampak macam best dia kecil kan. So satu ni untuk kita tampal, satu ni lagi untuk kita letak handphone. Tapi cuma I risau lah kadang-kadang benda macam ni dia macam tak tahan lama sangat kan. Bila kita letak handphone, lama-lama dia kena habuk tu, dia macam apa, tak lekat lagi. Kalau siapa pernah try sebelum ni, boleh komen kat bawah, okay ke tak, okay? Benda ni sebenarnya I tak sabar nak tunjukkan you all, yang mana sekarang dia ada satu decoration macam ni. And I boleh cakap dia punya hasil kayu bukan yang cikai-cikai lah. Dia tak adalah feel dia macam apa bila kita lalu sekali kat jari tu terputus tangan. Sebab apa, tercocok dengan apa, kayu-kayu tu. This one cantik gila. Kalau ada sesiapa macam jenis suka letak bunga kecil-kecil kan, boleh beli ni and susun-susun kat dinding, lepas tu letak bunga. Confirm akan nampak macam estetik gila rumah you all. I sebenarnya nak beli banyak hari tu, tapi I terfikir macam okay, tempat ni dah tak ada ruang lagi dah. Maybe I akan letak satu nantilah dalam bilik ni. Dia ada bentuk bulat, ada bentuk ni, ada lagi satu bentuk tu kalau tak silap I dia macam 3 segi. And ini yang paling cantik. I rasa macam cantik gila, okay? Sekarang kan tak perlu lagi apa mahal-mahal punya barang kalau kita nak hiaskan rumah. Benda murah pun dah cantik dah. So yes, kalau siapa tengah cari macam nak buat apa decoration kat bilik ke, kat rumah ke apa kan, boleh beli yang ni je. Okay, next apa yang I beli? Ini first time sebenarnya I beli apa, hand cream daripada Eco Shop, daripada Verona. Sebab apa, masa I try bau tu, bau dia sedap gila, okay? Ada siapa pernah try tak? Ini hand cream, tapi dia ni Verona Plus tau. And dia ni cocoa butter. Jomlah kita try kan. Dah ada ni, So make sure ni motor macam nak racing. Bau dia is the best lah, I boleh cakap. Bau dia macam I beli apa daripada L'Occitane tu kan. Itulah bau dia. Cuma L'Occitane tu bau dia ada satu bau herb sikit. But this one, dia betul-betul bau yang koko tu. And I suka feel dia kat tangan yang mana dia ada feel berminyak. Kalau tak silap I dia ada dua. Satu tu apa, pomegranate and satu lagi ni cocoa butter ni. Kalau sesiapa pernah try sebelum ni, boleh komen kat bawah, okay? Okay, ini second last. Lepas ni ada last. Tunggu dulu sebab apa yang last tu I nak tanya you all betul ke tak dia okay. Ini sebenarnya cermin, tapi yang buat I tertarik ni nak beli sebab apa tahu, gambar kucing dia comel gila. Dia tulis kat sini apa tahu, believe in unicorn. Comel gila, okay, dia gambar kucing ni I suka tengok. And cara nak pakai dia, just buka and letak macam ni. So bolehlah kita tengokkan muka, ataupun macam I selalunya kalau travel, I lipat je macam ni kan. Kita nak make up ke apa, senang. So untuk siapa yang macam nak carikan cermin ni untuk buat travel, you boleh beli je daripada Eco Shop. Dia ada macam-macam bentuk kat depan dia. And I rasa yang ni cute gila. Okay, so the last one. Tadi I ada tanya kan, betul ke benda ni bagus? Sebab apa I tengok hype gila kat Facebook sekarang, yang mana benda ni boleh hilangkan, bukan boleh hilangkan, macam contohlah kita punya pipe tu selalu tersumbat. Tabur je benda ni, dia boleh apa, unclog balik tempat-tempat yang apa tersangkut-tersangkut tu. Sebab apa masalahnya sekarang, tempat cuci kita orang kan, sinki tu, dia macam ada, tak tahulah dia tersangkut apa kan, menyebabkan kita orang kena pump. That's why kenapa I nak try. Kalau betul-betul benda ni bagus, ada siapa pernah try, okay ke tak, boleh komen kat bawah, okay? So itulah barang-barang yang I beli. And I rasa barang-barang yang I beli kali ni memang baru, I tak pernah repeat lagi. Especially macam lampu-lampu tu sekarang, I rasa macam banyak gila lampu-lampu yang cantik kat Eco Shop. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe kali. Until my next video, I love you all.